Selamat petang, salam sejahtera diucapkan kepada semua yang tengah mendengarkan Voice of Kinabalu pada ketika ini secara online di seluruh dunia. Terima kasih, nama saya Ray Kimara, salam perkenalan semua. Dan juga seperti yang dijanjikan kepada anda semua, pada hari ini kita ada satu lagi segmen baru. Kerana selain daripada segmen baru pada hari ini, kami sentiasa memberikan yang terbaik kepada anda semua. Infotainment, kalau sebelum ini akan mendapat nampak ingat Vogue FM, ingat Vokustik, ingat sketsa, ingat animasi. Tetapi kawan-kawan, tuan-tuan dan puan-puan, pada hari ini sejarah tercipta lagi di Voice of Kinabalu Vogue FM. Apabila pada hari ini 29 hari bulan, satu lagi iaitu yang kita panggil BBV ataupun Bual Bicara Vogue FM. Dan juga pada hari ini tidak lain tidak bukan, kawan-kawan dan semua, right, kita berada di norma baru, okey, kehidupan baru masa PKPB ini. Selain daripada itu semua, itu bukan kegagalan kami untuk memberikan info yang terbaik kepada anda semua, kerana anda di luar sana ingin mengetahui tentang norma baru. Tetapi pada hari ini cerita kita adalah norma baru pertanian 4.0. Apakah dia? Nanti kita akan cerita lebih lanjut sebentar saja lagi, kerana sememangnya info yang kami berikan kepada anda semua adalah bekalan apabila habis sejak live Bual Bicara Vogue pada hari ini. So untuk anda semua jangan pergi mana-mana, terus bersama dengan saya Ray Kimara di Vogue FM. Bukan biasa-biasa, kerana selepas ini kita akan berkenalan dengan siapakah panel jemputan kita yang bukan biasa-biasa. Okey, jangan pergi mana-mana, terus dengan Ray Kimara dan Bual Bicara Vogue tentang norma baru pertanian 4.0. Selamat petang, salam sejahtera. Kita bersyukur kerana diberikan cuaca yang terbaik sekali. Kalau untuk anda semua yang berada di luar negara, sekarang cuaca di sekitar Inanam pada ketika ini sejuk-sejuk selepas baru hujan. Jadi sejuk dia punya, orang bilang itu jalan-jalan raya yang ada di depan tu. Okey kawan-kawan semua, pada hari ini yang baru saya bersama dengan Ray Kimara, tiada lain yang kami perlukan adalah untuk kamu share live Facebook sekarang ini. Dan juga bukan setakat share, kamu share, lepas tu dia ada cakap di situ share to your group. Okey, jadi share to your group semua. Hari ini kita akan bercerita tentang norma baru pertanian. Seperti yang terngiang-ngiang di kepala saya, dibilang apa maksud norma baru dalam pertanian digital ini, dan juga yang paling penting adalah apakah cabaran pertanian digital dalam kehidupan norma baru pada ketika ini. Tapi Ray hanyalah orang itu pengantara, kerana kita ada dua orang, orang bilang itu tetamu yang sangat-sangat istimewa, dan orang bilang itu arif tentang kita punya Bual Bicara Vogue FM pada hari ini, iaitu norma baru pertanian 4.0. Tuan-tuan dan puan-puan, saya persembahkan kepada anda semua, kita punya tetamu jemputan yang kita sangat-sangat orang bilang alu-alukan pada ketika ini. Kita hey sekali kepada mereka. Hey! Panel pertama kita pada hari ini, kita give a big hand to orang bilang Dr. Bonaventure Boniface. Yes. Alright, dan juga yang kedua adalah kita akan berkenalan lebih penuh dengan mereka sebentar lagi. Yang kedua adalah Profesor Madya Dr. Rainer Alfred. Jangan terima kepada mereka, dan mereka inilah menjadi tulang belakang kita dalam perbincangan kita pada ini Bual Bicara Vogue FM untuk norma baru. Sekali lagi tuan-tuan dan puan-puan, berikan tepukan yang gemuruh untuk kedua orang panel kita, yaitu Dr. Bonaventure dan juga Profesor Madya Dr. Rainer Alfred. Yes. Jadi alright, selamat petang, salam sejahtera diucapkan kepada Dr. Rainer dan juga Dr. Bona sekarang ini. Jadi sekarang ini saya berikan ruang dan peluang ini untuk Dr. Bona, okey, Dr. Bonaventure Boniface untuk memperkenalkan diri. Dipersilakan Dr. Bona. Jadi alright, sekarang saya bercakap. Yes, okay, alright. Hai Ray. Yes, hi dokter. Saya tidak apa-apa. Walaupun kita tidak dapat bersemuka secara depan-depan buat masa ini, tapi selain daripada itu kita juga orang bilang tu, selain daripada teknologi menyatukan kita, tapi pada hari ini juga norma baru pertanian menyatukan semua orang-orang di Malaysia dan khususnya di Sabah ini dengan teknologi norma baru pertanian ini. Ya Ray, agak berlainan sekali norma baru, dan juga agak saya rasa juga macam lain-lain, berada tempat lain seolah-olah berada di studio tapi berada jauh di tuaran. Yes, betul. Dr. Saya nampak Dr. Rainer. Hai Dr. Rainer. Yes, Dr. Rainer. Selamat petang Dr. Rainer. Apa kabar? Bagus. Terima kasih kerana menjadi orang bilang itu panel jemputan yang julung-julung kalinya untuk Bual Bicara tentang norma baru pertanian 4.0 ini. Terima kasih banyak-banyak dokter. Sama-sama, saya pun sekarang macam
nervous sikit nih. Tidak apa. Orang bilang itu kadang-kadang nervous ini, orang bilang ada juga cakap nervous ini boleh membunuh kita, membunuh perasaan kita. Tapi nervous ini lebih membuat kita untuk lebih berhati-hati. Jadi saya perkenalkanlah terlebih dahulu untuk Dr. Bona memperkenalkan diri, latar belakang semua dipersilakan. Baru kita pergi Dr. Rainer sebentar saja lagi. Okey, silakan Dr. Bonaventure. Kalau saya malu, saya mau bercakap pasal diri saya sendiri. Apapun, terima kasih kepada Ray dan juga Pok FM yang telah menjemput saya untuk bersama-sama pada hari ini. Sebenarnya saya sekarang ini merupakan seorang pensyarah kanan di Universiti Malaysia Sabah, berada di Pusat Penataran Ilmu dan Bahasa dalam bidang agribusiness marketing. Okay? So dalam banyak hal sebenarnya kita membuat banyak penyelidikan khususnya dalam bidang pertanian dan sejak beberapa tahun yang lalu kita melakukan banyak di National Blue Ocean Strategy untuk rumpai laut, ikan tuna dan macam-macam lagi lah. So madu pelulut dan sebagainya. So daripada aspek di sana kita dapat melihat bagaimana perkembangan pertanian, industri pertanian kita di Sabah khususnya dan juga di Malaysia, bagaimana dia dapat berkembang. So sedikit sebagai daripada saya juga mendapat pendidikan tertinggi di University of Adelaide, yaitu di Australia, untuk 3 tahun dan kembali di sini berkhidmat untuk negeri Sabah. Terbaik. Itulah dia sobat, sedikit orang bilang itu pengenalan tentang diri daripada Dr. Bonaventure dan juga mendapat pendidikan tertinggi setakat ini di Adelaide, Australia. Jadi inilah yang akan kita dengar, orang bilang itu perkongsian daripada Dr. Bonaventure sebentar saja lagi. Macam saya cakap tadi itu salah satunya adalah cabaran pertanian digital di musim norma baru pada ketika ini. Dan alright, sebelum kita pergi ke lagu seterusnya, ada lagu Destiny, kita persilakan sekarang ini dengan segala hormatnya yaitu Profesor Madya Dr. Rainer Alfred untuk memperkenalkan diri. Dipersilakan Dr. Rainer. Ya, terima kasih Ray. Malu juga saya mau kasih kenal diri ini, tapi last time kan boleh juga lah. Nah sekarang ini saya bekerja di UMS sebagai Profesor Madya dalam Computer Science. Saya telah mendapat ijazah PhD dari York University, tapi belajar dari segi komputer lah. So my interest is more on macam mana kita gunakan teknologi yang terkini untuk memajukan pertanian kita di Malaysia ini. So walaupun kita sedikit ketinggalan, tapi kita boleh bermula mempelajari teknik-teknik yang sedia ada, dan diharapkan pada hari ini kita boleh share knowledge ataupun kita boleh rancang plan atau sarankan kepada kerajaan Sabah bagaimana kita boleh maju ke hadapan untuk meningkatkan produktiviti pertanian kita di Sabah. Alright, kalau ya teruskan, silakan. Okay. Bidang saya mau into dalam machine learning atau artificial intelligence. So saya telah melawat beberapa negara dan belajar dari mereka macam mana kita gunakan teknologi ICT ini untuk memajukan perusahaan kita di Sabah dan Malaysia lah. Dan diharapkan saranan kita ini boleh didengar oleh kerajaan Sabah, terutamanya sekali menteri-menteri yang berada di sana, supaya kita boleh bantu kerajaan Sabah untuk meningkatkan produktiviti pertanian di Sabah. Baiklah, terima kasih dan kita akan bercerita lebih panjang bersama dengan Dr. Bonaventure dan juga Profesor Madya Dr. Rainer Alfred sebentar saja lagi. Dan juga jangan pergi mana-mana, macam saya pun tergerak untuk mencipta sebuah lagu baru tentang pertanian di hatiku. Agar saya dapat buat lagu untuk para petani-petani kita di sini. Okey, jangan pergi mana-mana, kembali bersama dengan kami di Bual Bicara VOFM sebentar saja lagi. Dan juga minta anda semua, kalau kamu tengah orang bilang tu menyiapkan untuk makan malam semua, yang paling penting sekarang ni adalah kamu connect to
portable speaker supaya dia akan lebih kuat dan seluruh isi rumah akan mendengarkan Bual Bicara Vogue yang julung-julung kali diadakan pada hari ini. Dan juga kita akan bersama dengan Dr. Bonaventure sebentar saja lagi untuk pembentangan beliau tentang orang bilang tu norma baru pertanian. So kita bergerak terus pergi ke daerah kelahiran kita punya DJ Denny, iaitu sebuah lagu rumus daripada Masdin Hezimeto, lagu yang berjudul Tak-tak-nun kaki. Maksud dia aksesori di bahagian kaki yang berbunyi. Sama-sama kita dengar sekarang ni hanya di Vogue FM dan Bual Bicara Vogue, norma baru pertanian 4.0, bukan biasa-biasa. Dengan Ray Kimara lagi pada ketika ini, dan juga kita bersama dengan kita punya tamu jemputan yang bukan biasa-biasa pada hari ini, iaitu Profesor Madya, Dr. Rainer Alfred dan juga Dr. Bonaventure Boniface, iaitu kita tidak lain tidak bukan untuk membincangkan ataupun bual bicara tentang norma baru pertanian 4.0. Dan juga sedar tidak sedar kita sudah sampai ke peluang ataupun sekarang ini adalah daripada Dr. Bonaventure untuk melakukan pembentangan beliau. Tapi kita mau tanya dulu Dr. Bona. Dr. Bona, macam mana lagu-lagu yang telah dipersembahkan setakat ni, Dr. Bona? Bolehlah. Saya rasa saya mau yang boleh menarik lagi kan. Aduh, itu akan tetap keamatan kan. Ada tu sekejap saja lagi. Alright, kita juga ingin mengucapkan berbanyak-banyak terima kasih kepada kita punya pendengar-pendengar yang bersama kita yang telah pun like, daripada Nurika, daripada Via, dia bilang di sini. Okey, belum lagi Dr. Bona Bentang pun sudah ada soalannya tu pun, aduinya tu. Okey, doktor, sekarang ni orang bilang itu kami sangat-sangat berterima kasih juga kepada Dr. Bona dan juga Dr. Rainer kerana bersama-sama dengan kami di sini, kerana sememangnya kami ini sebagai yang pengusaha sound system, orang bilang itu terjejas pendapatan di musim PKPB ini tidak lain tidak bukan untuk memutuskan rantaian COVID itu. Tetapi dalam masa yang sama, secara digital dia, kita dapat, kami secara tidak langsung dapat mempelajari bagaimanakah untuk melaksanakan pertanian digital. Jadi doktor, apa sebenarnya yang dimaksudkan ataupun adakah kita semua di sini sudah bersedia untuk melaksanakan pertanian digital? Apa yang maksud pertanian digital? Kok online dapat beli ataupun macam mana? Saya rasa ini adalah Dr. Bona yang paling sesuai untuk membentang ataupun menjawab persoalan ini. Adakah kita bersedia untuk melaksanakan pertanian digital? Dipersilakan Dr. Bona. Terima kasih Ray, terima kasih juga pada semua yang mendengar secara live pada hari ini. Pertama sekali saya ingin mengucapkan selamat petang, salam sejahtera, salam Aidilfitri, salam Pesta Keamatan Katobian Tadau Tagazoda Keamatan kepada semua pendengar Vogue FM secara live pada hari ini. Okey, hari ini sebenarnya saya melihat ada satu topik yang saya ingin berkongsikan dengan semua kita di sini adalah berkenaan dengan industri pertanian digital. Okay, kalau boleh izinkan saya untuk share sedikit sebanyak slide yang saya telah sediakan untuk hari ini. Betul. Maksudnya dia save 3 hours, kita pula add 3 hours disebabkan facility, kemudahan jalan raya kita yang kita tidak dapat cover disebabkan, dan ini menyebabkan peningkatan kos pengangkutan, peningkatan kos penyimpanan, peningkatan kos untuk memastikan barangan ini dihantar pada masanya. Dan macam-macam lagi lah. Dan ini disebabkan peningkatan kos rantaian. Ini salah isu yang kedua. Isu yang ketiga ialah tidak ada pembeli yang tetap. Tiada. Sebab setiap kali orang akan mencari tempat yang berlainan. Di mana yang dapat bagi harga yang rendah, dia akan pergi beli di sana. Pemborong kita lah. Mana yang boleh bagi kita pukal, dia akan beli di sana. So, itu tidak ada pembeli tetap. Kemudian yang keempat, kerusakan pasca tua yang tinggi. Dan yang paling penting, kerusakan pasca tua ini bermaksud ialah apabila kita telah menghasilkan produk itu, contohnya kita menghasilkan 100% timun, tetapi selepas sampai ke pasaran, hanya 40% ataupun 50% saja timun itu yang boleh dijual, ataupun boleh dibeli, ataupun boleh dimakan. Itu namanya kerusakan pasca tua. Semua disebabkan isu-isu utama industri pertanian ni lah yang menjadi orang bilang tu kekangan kepada orang bilang tu 100% perfect. Alright. Okey, daripada ini disebabkan masalah pengangkutan sebenarnya. Alright. Jalan yang tidak bagus semua. Okey, saya dapat gambaran sudah. Jadi orang bilang tu ada hikmah dia sebenarnya daripada dulu dan sehingga PKP dan juga PKPB itu macam mana pula orang bilang itu dia boleh ke arah pertanian digital di Malaysia pula untuk norma baru pertanian ini. Okey.
isu dia dulu pada waktu COVID ini ialah apabila berlakunya PKP, kan? Apabila berlakunya kawalan pergerakan tu. Jadi pemborong tidak dapat bergerak secara manual. Pemborong tidak bergerak secara ke dalam kebiasaannya, pemborong akan pergi ke Kundasang, contohnya, pergi ke Kundasang dan sampai Kundasang dia akan buat bidding, bagi tahu, oke, saya mau beli ini masuk lori dan jalan. Sekarang ini bila ada PKP pada masa itu, dia tidak dapat membuat pembelian yang tinggi. Dia tidak dapat memastikan bahwa produk yang ada di Kundasang itu adalah seperti yang dia mau. Tidak dapat. So, ini isu dia. So, kita pergi ke accountability secara tidak langsung. Orang mula menggunakan WhatsApp. Orang mula membuat buat online business melalui Facebook dan sebagainya. Dan sebenarnya Malaysia pun ke arah pertanian digital juga. Kita sebenarnya dalam RMK 12 ke arah pertanian digital. Dan teknologi digital ini sebenarnya boleh memberikan maklumat pasaran yang lebih baik untuk semua orang. Okay. So interestingly dalam kita lihat teknologi digital ni, dia dapat memberikan satu big data. Okay, di dalam marketing, di dalam mana-mana bisnes. Data adalah penting. Maklumat pasaran adalah penting untuk siapapun berniaga. Seperti kata Ray tadi, saya beritahu, bezanya antara traditional supply chain dengan digital supply chain adalah ini. Kalau kita lihat, Ray, kalau Ray beli sayur, contohnya untuk yang traditional supply chain, kalau Ray beli sayur, katakan Ray beritahu saya mau 3 kilo terung. So 3 kilo terung ni, Ray bagi tahu retailer. Retailer akan bagi tahu ini pengkedai lah. Pengkedai akan memberitahu pada pemborong. Pemborong akan memberitahu pada pengeluar contohnya. So pengeluar akan mulalah bagi tahu. Dia mau 3 kilo terung. Ini contoh ya, 3 kilo terung. Tapi masa yang diambil daripada customer kepada producer itu mungkin 3 hari, mungkin 5 minggu, mungkin 4 bulan. Kita tidak tahu. So masa dia sangat lambat. Dan kadang-kadang produser tidak dapat menjangkakan bila ramai orang mau ambil terung, bila ramai orang mau beli kangkung, bila ramai orang mau beli daging. Semua itu berdasarkan agak-agak, kan? Yeah. Kita agak-agak. Jadi orang kata, masa pilihan raya pula, masa hari raya, masa hari Natal, masa tahun baru Cina, peningkatan makanan akan meningkat, permintaan. Itu agak saja, tapi kita tidak tahu jenis makanan mana. Nah, kita lihat pada digital supply chain. Kalau kita menggunakan pertanian digital, kalau kita lihat di sini, pada masa customer submit permohonan ataupun order form dari sini, real time, supplier ataupun pengeluar pertanian itu, pengusaha pertanian itu akan dapat tahu berapa banyak yang dia mau. Pada bila, hari berapa, mungkin di mana dan sebagainya, real time. So daripada ini dia meningkatkan kecekapan ataupun informasi yang sangat transparan dan tepat dan pantas terus kepada pengeluar. Sebenarnya traditional supply chain dan digital supply chain ekosistem ini sudah ada bagi produk-produk bukan pertanian. Contohnya service industri dan semuanya. Tapi dalam pertanian dan pada masa ini disebabkan COVID secara tidak langsung dia telah menggerakkan keupayaan petani untuk terus berniaga melalui digital platform. Cuma persoalan saya ialah adakah kita sudah bersedia dengan digital platform? Betul. So ini yang kita lihatlah dengan traditional supply chain ini, inventory kita akan meningkat. Cost kita akan meningkat, perkara stok kita juga akan meningkat. Tapi sebaliknya berlaku pada digital ecosystem. Manakala di sini pula kita dapat memastikan kebolehlihatan dari mana produk itu datang, daripada ladang mana. Itulah settinggal digital supply chain. Baiklah. Terima kasih dan juga untuk yang bersama-sama dengan kita di sini ada beberapa sudah soalan yang kita akan jawab sebentar saja lagi selepas pembentangan. Tetapi orang bilang tu daripada kita tahu rangkaian perniagaan digital daripada sebelum PKPB dan juga sehingga ke hari ini, apa yang orang bilang tu kena bersedia untuk norma baru dalam pertanian digital. Nanti kita juga akan orang bilang itu saya akan kongsikan apa dia sebenarnya norma
baharu? Apa dia norma? Apa dia baharu tuh? Sebentar saya lagi selepas pembintangan nih. Tapi sekarang nih saya minta dokter dalam pertanian digital. Apa yang dimaksudkan orang bilang itu norma baharu dalam pertanian digital? Silakan Dokter Bona. Oke, kalau kita melaksanakan pertanian digital, ini akan berlaku. Norma baharu kepada petani kita, khususnya bagi farmer. Pertama, dari segi pengiktirafan. Kalau dulu semua ladang akan berdasarkan pada sijil, maksudnya persijilan yang diberikan oleh agensi-agensi kan. Tapi dengan adanya pertanian digital, dia akan lihat dari segi review, perakuan, komen-komen daripada supplier, daripada customer. Oh, dia kata, oh, buah dia ini sangat bagus. Kami telah menerima sayur dibungkus dengan baik, tidak ada kotoran apa semua dan tidak ada tanah, sangat baik. So ini perakuan. So perbezaannya dulu mungkin melalui persijilan yang diiktiraf oleh agensi kerajaan. Sekarang ini dengan digital akan lebih kepada pengiktirafan daripada industri itu sendiri, daripada customer itu sendiri. Okay. Yang kedua dari segi hasil pertanian itu, penilaian hasil pertanian itu kalau dulu berbentuk fizikal, di mana pemborong atau customer akan pergi ke kebun, pergi ke tempat dia itu dan melihat, dia pegang dia punya sayur kobis ni, wah begini besar pula kobis ini, dia tengok begini cantik apa semua. Maksudnya secara fizikal. Tetapi dengan pertanian digital adalah virtual, okay? Secara alam maya. Produser akan gambar-gambar, dia akan masuk dalam website ataupun apps dan kita akan lihat. So kita berdasarkan kepada trust, kepercayaan. Betul kan tidak ini sayur dia ni? Atau sayur di sebelah kampung? Tidak tahu lah. Itu contoh. Yang ketiga, dari segi pengeluaran. Dengan adanya pertanian digital, kita bukan lagi main anggar-anggar. Kita akan mengeluarkan, mungkin sebelum permintaan itu kita sudah dapat melihat data sebelumnya. I think ini Dr. Reno punya kepakaran, maksudnya dari segi data mining, kita boleh dapat melihat berapakah volume yang patut kita keluarkan pada bulan 5, pada bulan 6 akan datang, berdasarkan pada data tanam. Ini disebabkan ada data daripada big data itu. Sebab pengeluaran akan berdasarkan pada precision atau kesebenaran. Tugas pengusaha pula akan berubah. Pada kalau dulu pengkhususan, mungkin dia akan menanam, satu menjual, satu membungkus. Tapi sekarang disebabkan oleh pertanian digital, pada masa dia menanam, dia juga boleh berjual. Dia juga boleh berwhatsapp. Dia juga boleh bertanya, dia boleh order baja. So, it's multitask. Multitask bagi dia dalam pertanian digital. Dan seterusnya adalah dari segi komunikasi. Mereka boleh berkomunikasi. Kalau dulu jarang, dia bilang tidak kan. Sekarang kerap, selalu komunikasi itu. Setiap pagi, setiap pekan, bangun WhatsApp, tidur WhatsApp, mandi WhatsApp, macam-macam itu WhatsApp. Kalau dia tidak WhatsApp, mungkin orang lain akan ambil produknya kan. Dan yang last sekali kita tengok norma baharu dalam pertanian digital ini adalah hubungan perniagaan. Kalau dulu kita lihat berapa banyak orang boleh beli secara pukal barang-barang saya ini. Tetapi sekarang kita melihat siapa yang saya boleh percaya, yang dapat memberikan saya, boleh memberi barang saya secara telus, secara cepat, dan tanpa ada orang kata prasangka. Sebab dengan pertanian digital, kita kenal siapa pembeli kita. Kita tahu siapa yang akan datang membeli, dan sejarah background syarikatnya pun kita tahu. So very transparent. So dia lebih kepada hubungan dan kepercayaan. Tetapi yang kita jadi isu sekarang dalam pertanian digital adalah cabaran. Okay? Kita bercakap tentang kebolehcapaian internet. Sekarang pun orang sudah bising tentang live. Ada yang bilang bagus sambung pakai tali lah itu lain-lain dengan sebab paling putus-putus. Apalagi mereka yang di kampung, yang berada di Tenom, yang berada di Kundasang, yang berada di Kudat. Okay, line dia mungkin E, mungkin H, mungkin 3G. Kalau dia mau buat video conference dengan pemborong atau dengan customer pun akan menjadi satu isu yang besar. Okay, itu yang pertama cabarannya dari segi internet, infrastruktur internet kita. Kedua ialah sokongan kerajaan. Nanti saya akan ringkaskan dari kesimpulannya bagaimana sokongan kerajaan sepatutnya diberikan kepada industri pertanian di Sabah khususnya. Dan juga dasar pertanian digital kita masih belum ada. Kenapa saya katakan perlu ada dasar pertanian digital? Sebab pertanian digital ini melibatkan security, informasi. Okay? Kita akan tahu, kita kena register diri kita. Dia akan tahu di mana kita tinggal, lokasi kita.
apa kita buat dan transaksi yang kita buat. Semua tu. Jadi bagaimana kita dapat menangani ataupun cuba mengelak hacker-hacker ni yang cuba mengambil kesempatan di dalam kesempitan. Yang ketiga, perbezaan penerimaan pertanian digital. Okey, mungkin orang-orang di KK ni, okey, kita fight, kita biasa sudah dengan apps. Tapi kalau kita pergi ke luar bandar, mungkin mereka hanya biasa dengan WhatsApp, mungkin sedikit pada Facebook, disebabkan oleh ketidakbolehan capaian internet, disebabkan oleh lokasi. Kedua, disebabkan oleh kemampuan kewangan. Apabila kita bercakap tentang pertanian digital, kita bercakap tentang pelaburan uang untuk teknologi yang tinggi. Dan kecekapan dan kemahiran. 50% petani kita di Sabah ni adalah aging farmers, yang sudah orang kita macam umur saya dan ke atas lah, 40 lebih, 50 lebih. So kita perlukan mereka yang muda-muda lah. Sebenarnya saya masih muda lah kan, di bawah lah, di bawah yang di atas tu. Dan juga dari segi kemahiran keusahawanan, inilah yang saya katakan. So untuk saya simpulkan, bolehlah sebab dokter ini tunggu lama, so saya rasa ni. Betul. Ini yang kita paling mau tahu tu. Terima kasih diucapkan kepada Dr. Bona yang orang bilang itu pakar untuk agribusiness marketing tu, daripada macam mana kesimpulan dia, bagaimana apa yang diperlukan orang bilang tu untuk orang bilang tu rakyat Malaysia yang telah beralih ke digital untuk bersedia melaksanakan pertanian digital ni. Secara kesimpulan dia, doktor. Ya, terima kasih. Kita melihat teknologi ini bukan sebagai bebanan. Teknologi ini sebagai membantu memperkasakan industri makanan negara. Tidak ada yang berubah platform dia. Yang maksudnya dari segi supply chain ataupun rantaian bekalan makanan, dia tidak akan berubah. Tetapi dengan adanya teknologi, data kita dapat direkodkan dan informasi yang kita dapat itu lebih cepat dan real time berbanding analog. Berbanding tradisional punya supply chain. So ini merupakan sesuatu yang baik, tetapi dia akan menjadi sesuatu yang tidak baik apabila kita tidak dapat memberikan sepenuhnya pemahaman tentang teknologi digital, pertanian digital ini. Yang kedua, saya lihat peranan kerajaan dan peranan industri. Pertama, kalau kita lihat di negeri Sabah sendirilah, kita compare negeri Sabah dengan negeri-negeri lain di Malaysia ini, saya lihat kita jauh ketinggalan daripada infrastruktur. Jangan bilanglah tentang jalur lebar, fiber, internet semua itu. Bercakap tentang jalan raya, electricity, air. Di KK sendiri pun sekejap on-off demi electricity. Macam mana kita dapat memastikan industri kita dapat berkembang. So peranan kerajaan ini penting. Simple saja. Peranan kerajaan ini adalah memastikan infrastruktur yang ada di negeri Sabah ini disediakan. Dan tidak mengganggu pasaran industri bagi saya. So peranan kerajaan ini berikan infrastruktur, industri itu akan bergerak dengan sendirinya. Kreativiti industri itu bergerak secara mampan itu akan dengan berdaya saing itu akan bergerak secara sendirinya. Itu peranan industri. Sebab industri lebih kepada hubungan perniagaan jual dan beli. Tapi kerajaan, industri tidak akan dapat bergerak kalau tidak ada fasiliti yang baik daripada kerajaan. So kerajaan perlu memberikan infrastruktur yang baik dan memastikan contohlah saya beritahu, kalau kita buat peranan digital pertanian ini, kerajaan boleh mungkin beri pengecualian cukai untuk pembelian mekanisme alat-alat teknologi bagi petani-petani. Atau kerajaan boleh juga memastikan logistik atau penghantaran dari satu tempat itu lebih dapat dibuat dengan secara lebih cepat. Ini contoh dia lah. So banyaklah peran yang kita boleh buat. Ini yang saya sudah sebut tadi, polisi digital dari segi keselamatan data dan juga maklumat pribadi. Kemudian yang keempat saya lihat ialah minat dan komitmen keusahawanan pertanian digital. Kita perlukan belia seperti Ray untuk masuki dalam pertanian digital. Sebab belia sekarang ini dia takut masuk pertanian disebabkan oleh 3D. Apa dia D itu? Don't do this. No. D yang pertama ialah dangerous, dia kata pertanian dangerous. D yang kedua dia bilang dirty, kotor ini pertanian. Dan D yang ketiga difficult, susah, sakit badan saya dia boleh angkat, ini cangkul pun susah. So dia pun macam melarikan diri daripada pertanian inilah. Tapi dengan adanya pertanian digital, penggunaan drone, I think kita akan mendengar daripada Dr. Rena nanti, bagaimana supaya kita dapat menarik belia tadi ini, memperkasakan industri makanan negara.
Alright. Okey. Dan yang akhir sekali yang saya mau beritahu ialah kita mintalah supaya industri pertanian ini tidak ada campur tangan politik. Terus terang harus bergerak disebabkan oleh pasaran tempatan, oleh permintaan pasaran. Jangan disebabkan oleh, contohnya seseorang menteri itu berkata, oh kita akan tanam ini, jadi semua pun tanam. Lepas itu bila semua tanam, hasil tidak tahu jual di mana. Inilah pertanian digital dapat mengurangkan masalah-masalah kelemahan seperti ini. Daripada pertanian digital ini, kita akan dapat maklumat yang jelas bahwa permintaan bagi sesuatu hasil pertanian itu adalah sekian-sekian pada tahun berapa. So kita akan menghasilkan berdasarkan permintaan, bukan berdasarkan pada siapa yang mau tanam apa semua. Bukan disebabkan oleh mana-mana pihak yang inilah pada saya. Biar industri ini bergerak. So kerajaan juga patut lebih banyak menyokong industri itu bergerak, maksudnya kita syarikat-syarikat penerajun ini harus diberi keutamaan. Dan pergerakan kita punya pengusaha-pengusaha ini, apabila pengusaha ini sudah sampai pada satu tahap, bagi dia sokongan subsidi. Tapi bila dia sudah sampai berjaya, jangan sampai dia sudah jutawan pun bagi juga subsidi. Itu salah sudah. Kita guna subsidi itu orang-orang yang lebih memerlukan di bawah. Belia-belia macam kami. Betul, itu saya setuju. Jadi inilah, bagi saya, adakah kita bersedia? Pada saya, kita bersedia sekiranya infrastruktur itu sudah ada. Ini pada saya, kita sudah bersedia. Dari segi mindset, pemahaman semua kita sudah ada. Tapi perlu ada sokongan daripada semua pihak. Kita semua perlu bekerja sama. Dari segi akademik, dari segi industri, dan juga kerajaan, dan juga masyarakat petani. Betul. Itu saya daripada share. Alright. Thank you very much. Baiklah, terus lagi bersama dengan saya Ricky Mara, lagu daripada Esther Susi, Mi Tuaran. Dia bilang kebanggaan orang-orang Tuaran yang berada di kejauhan sekarang ni merindukan mi Tuaran. Boleh, tiada masalah tu, tapau. Mi goreng Tuaran pun diorang kasih secara digital sudah sekarang tu, boleh order. Tapi yang paling penting saya nampak tadi tu bila di orang bilang tu presentation Dr. Bona, dia bilang yang paling penting yang akhir-akhir sekali itu adalah hubungan. Dia bilang copywriting semua tu kena lah itu. Orang bilang supaya orang bilang itu tidak terlepas pandang di antara pembeli sama pembekal. Baiklah, sekarang ini tuan-tuan dan puan-puan, kita terus saja bersama dengan Dr. Rainer, masih berada di talian. Dr. Rainer? Yes. Alamak, sudahlah Dr. Handsome Boy lagi. Baiklah. Okey, sekarang tadi Dr. Bona punya presentation adalah adakah kita semua sudah bersedia, dan juga sekarang ini Dr. Rainer pula adalah untuk memanfaatkan gelombang IR 4.0 untuk pertanian pintar. Boleh terangkan tajuk dia ni. Kenapa Dr. pilih ini tajuk untuk kita punya bual bicara norma baru 4.0 pertanian? Silakan. 4.0 ni sudah lama, 2-3 tahun sudahlah. Tapi di Malaysia ni kurang sikit dia punya partisipan sebab tidak berapa ramai yang tahu. So saya rasa di Sabah pun industri 4.0 ataupun smart farming, pertanian pintar, semua pun tidak tahu macam mana kita guna ICT untuk meningkatkan production, macam mana kita memantau penanaman padi. Tapi petang ni saya akan share sedikit, walaupun saya rasa tidak semua akan faham. Saya akan try untuk terangkan in a layman term lah, supaya semua orang faham. So izinkan saya untuk share my screen. Okey, silakan. Untuk yang baru saja bersama dengan kami, sekarang ini anda bersama dengan saya Ricky Mara, Dr. Bonaventure dan juga Profesor Madya, Dr. Rani Alfred, itu daripada Fakulti Komputeran dan juga Informatik, bercerita tentang memanfaatkan gelombang IR 4.0 untuk pertanian pintar. Teruskan, Doktor. Okay, so boleh nampak my slide? Memanfaatkan gelombang IR 4.0. Boleh nampak slide? Terang, warna-warni. Okay. Tolong pembesarkan. Alright, ini yes. Macam dia wayang panggung ni. Jelas, betul-betul macam di panggung wayang.
duduk di depan kan. Oke. Betul. Gitu. Okay. Alright. Pertama sekali biar saya terangkan definisi pertanian pintar nih. So kebanyakan orang tidak tahu what is pertanian pintar. So kalau kita tengok Dr. Bona tadi dia cakap pasal data sharing, big data. So pertanian pintar ni sebenarnya semua berasaskan kepada data. So macam mana kita capture data ataupun simpan data, and then kita guna data itu untuk meningkatkan produktiviti kita. So contohnya kalau kita mau tanam padi, tanah apa yang sesuai. Kalau kita mau tanam kelapa atau nanas, kandungan nitrogen berapa yang paling bagus. Contohnya, kalau untuk padi, pH tanah yang paling bagus berapa? Siapa tahu di sini? pH, alkalika atau acid, pH berapa yang paling bagus untuk padi? Siapa yang tahu? Saya pun tidak tahu, tapi saya tengok pH yang paling bagus adalah sekitar antara 8 dan 9. So ini telah dibuktikan lah. So kita kena tahu jenis tanah, jenis cuaca, jenis berapa kelemahan cuaca, dan kita boleh tingkatkan lah. Kita boleh monitor kita punya penanaman lah. So fokusnya lebih kepada akses ke data dan penerapan data, bagaimana maklumat yang dikumpulkan itu dapat digunakan untuk memantau penanaman kita. So semuanya berasaskan kepada data. Oh, oke. Oh, tanah pun ada jenis-jenis dia juga nih dokter. Yeah. Platinum, gold, kali begitu jenis-jenis tanah. Baiklah, alright. Cabaran dan juga peluang pertanian pintar di Malaysia. Siapa yang berpeluang dan juga orang bilang tuh cabaran-cabaran dia juga macam mana tentang pertanian pintar nih, silakan. Sebelum saya terangkan kepada teknologi yang kita boleh gunakan, coba kita tengok senario pertanian di Malaysia dulu. So ada beberapa di sinilah yang Dr. Bona sudah terangkan tadi. Pertama sekali, let me terangkan dulu apa itu Industri 4.0. So, dia bermula pada tahun 1784 di mana revolusi yang pertama, so more into automotive mechanism, kuasa uap, dan also kuasa air, so yang itu dipanggil First Revolution. And tahun 1870 fokus more on pengeluaran secara besar-besaran dan juga electricity. And 1969 sistem elektronik dan juga teknologi maklumat dan juga automation. So kalau kita tengok dia punya revolusi ini 100 tahun saja beza dia lah. Tapi sekarang ni is 2020 kan. So 2020 sejak dari the third revolution kita ada lebih kurang 50 tahun saja. So dalam masa 50 tahun yang singkat ini dipanggil fourth revolution ataupun industry 4.0, di mana dia dipanggil sistem physical cyber, di mana kita combine data, machine dan juga otomasi. So the machine dia akan tangkap semua data-data ini, and then dia akan try buat model untuk predict ataupun buat automation lah. So itulah yang dikatakan pertanian pintar, di mana kita gunakan data untuk mengotomasikan prosedur yang tertentu. So kita sekarang berada di fourth revolution because semua data-data kita ini kena capture secara tidak sadar kan. Kalau kita jogging, kita boleh tengok heartbeat, kita boleh tengok berapa kita punya calorie burn, heart rate dan semua tu. Dan semua ni kena rekod
dalam jam kita, dalam phone kita, even dalam Google, dalam phone pun siapa-siapa yang ada phone tuh, kalau you off atau on kamu punya phone, Google masih boleh track. Where have you been for the past few years? So they can track you di mana kamu lah, di mana kamu berada. Ini yang dinamakan Fourth Revolution. Oke, teruskan. Fourth Revolution. So isu yang pertama, senario pertanian di Malaysia, seperti Dr. Bona nyatakan tadi, struktur pasaran kita tidak menentu disebabkan oleh rantaian yang tidak begitu betul, data-data tidak ada, supply pun tidak supply dan demand tidak begitu konsisten. Disebabkan oleh itu kita punya struktur pasaran ini susah untuk kita ramal, susah untuk kita membuat jangkaan berapa orang mau pisang, berapa orang mau berapa kilo pisang atau kelapa atau beras. So rantaian bekalan yang kurang berkesan dan terputus, terutama sekali di masa COVID-19 pandemic ini, di mana semua orang tidak boleh bergerak secara bebas lah. So harga produk pun di Sabah ini sangat murah dan juga ada yang mahal, sebab di price itu dimanipulasikan oleh orang tengah, disebabkan oleh kurang competition. Certain harga itu boleh dimanipulasikan. So kita tidak ada rangkaian bekalan yang sesuai untuk menjaga farmer-farmer kita atau consumer-consumer kita di Sabah lah. Yang kedua, we have new technology, tapi like Dr. Bona said, most of kita punya farmer ini tua-tua. So most of the young people tuh semua pergi bandar cari kerja, walaupun kerja di McDonald cukuplah dia bilang. Boleh juga dia kasih tahu orang kampung yang saya pergi KL, tapi dia punya kerja sana. Dan di kedai kopi pun boleh juga, asal ada duit. Sebab di kampung tidak ada duit. So yang di kampung-kampung ini yang tinggal semua orang-orang tua lah. So kerajaan ada menyarankan juga bagaimana kita menarik belia-belia muda ini untuk stay di kampung dan mengusahakan pertanian pintar. Tapi disebabkan oleh kekurangan budget ataupun kekurangan insentif dari kerajaan, so tidak ada banyak aktiviti yang boleh dibuat di kampung-kampung, terutama sekali di Sabah nih. Sebab walaupun kita ada keluasan tanah yang luas, tapi kebanyakannya tidak diusahakan lah. Macam kalau saya balik Tenggilan, saya punya kampung di Tenggilan, kebanyakan sawah-sawah yang ada di sana tuh tidak diusahakan, sebab ramai yang sudah bekerja di Kinabalu dan juga sungai-sungai dia pun tidak ada air, so tidak ada pengairan, sistem pengairan yang baiklah. Alright. Oke, itulah orang bilang tuh senario pertanian di Malaysia. Macam juga orang bilang tuh kalau dalam lagu kan, walaupun lagu lama tapi diberi nafas baru. Oke, sebuah lagu. Tapi ini yang menarik minat saya, Dr. Raine, yaitu teknologi baru tetapi generasi lama. Boleh terangkan pasal teknologi baru tapi generasi lama ini, silakan. Ya, so nanti saya terangkan teknologi yang baru-baru ini. Tapi let me continue dulu yang di sini. Kita semua disarankan untuk membuat pertanian pintar, tapi kita tidak ada pengalaman. Tun Daim juga menyatakan kita perlu masuk into smart farming, tapi kita tidak ada pengalaman. Itu yang keburukannya di Malaysia ini, terutamanya sekali di Sabah ini, tidak ada kesadaran untuk menggunakan teknologi yang terkini dan juga tidak ada insentif lah. So contohnya Malaysia Agrofood Corporation sudah gunakan around 447 juta untuk membuat smart farming, tapi gagal. Dia rugi lagi sebab tidak tahu menggunakan teknologi yang terkini. So
Malaysia disarankan supaya melabur terlebih dahulu untuk mengembangkan teknologi terkini dan elakkan daripada membeli teknologi daripada luar negara sebab dia tidak sesuai untuk digunakan di Malaysia. So, keempat, kita punya kawasan pertanian pun tidak berapa luas sebab kebanyakan tanah itu kita gunakan untuk kelapa sawit dan juga getah. So, untuk yang pertanian saja untuk macam padi dan lain-lain itu kita ada 1.4 juta saja hektar. So, tidak berapa luas. So, untuk kita tingkatkan produktiviti terlalu susah sebab kawasan pertanian yang luas sukar didapati di Malaysia. So, kerajaan perlu ambil kira kes inilah. So, kalau kita tengok keluaran dalam negara kasar yang berkaitan dengan pertanian, kita tengok dari 2010 sampailah 2019 kita punya GDP ini berkurangan. Semakin kurang pengeluaran dari segi pertanian. So kita tengok dari 1960 turun sampai 2020. So turun saja. So inilah dia punya fact. Dan kalau kita tengok peningkatan penggunaan makanan segar per kapita, kita tengok beras kita setiap tahun kita akan mendapat peningkatan penggunaan. So yang ini research yang kita buat dengan Dr. Bona dengan Pharma, di mana kita dapati peningkatan penggunaan beras, chili, kobis dan kobis Cina, tapi kita punya supply itu masih kurang. Contohnya beras ini 70% sejak yang kita boleh supply, tapi 30% diimport dari Vietnam atau Thailand. Chili pula kita cuma boleh accommodate 31% saja. 70% kita import dari India. So yang ini untuk beras, chili, kobis, kita ada juga ayam, itik, babi, lembu, semua ini kekurangan. So semua item-itemnya kita import dari Australia, dari luar negara lah. So masih lagi kurang lah. So kita tengok peningkatan dia, peningkatan penggunaan untuk the next 5 tahun itu dia akan meningkat lah. Oke, teruskan dokter, teruskan. Saya mendengar, kami semua mendengar bersedia. Oke, so apa yang kita boleh buat dari sini? Langkah ke hadapan. So, of course yang pertama sekali itu kita kena tingkatkan rangkaian supply chain teknologi kita lah. So, rangkaian bekalan yang cekap diperlukan untuk produk pertanian terutamanya di Sabah. So, semua data-data itu dari farmer sampai middleman, sampai distributor, sampai consumer. So, semua itu perlu, kalau dapat kita dapatkan dan kita kukuhkan rangkaian bekalan yang sedia ada di Malaysia dan juga Sabah. The second one is Datuk Jun Suong juga telah menyarankan supaya di Sabah ini ada satu program penyelidikan dan latihan yang komprehensif. Dia macam melatih orang kita lah, macam mana menggunakan teknologi yang terkini untuk meningkatkan produktiviti pertanian. Dan yang ketiga, di Sabah ini macam kurang sikit dia punya skim kewangan. So kita perlukan skim kewangan yang baik untuk kita bantu petani untuk memodenkan ladang mereka, macam bantuan daripada kerajaan, contohnya yang macam yang gambar yang kedua ni, drone ni menyembur racun perosak dan membaca. So, tapi drone ni pandai, dia bukan main sembur sembarangan saja. Dia akan tengok based on di mana ada penyakit dan di mana
nilai tanaman itu kurang, dia akan sembur di kawasan itu saja. So petani tidak payah lagi sembur semua, macam sayang juga tuh bajalah. And then yang gambar ketiga itu alat bantuan mesin untuk memetik hasil tanaman. So yang keempat, kita perlu pilih jenis makanan yang pertanian yang betul dan terbaik berdasarkan kepada keperluan yang tadi saya tunjukkan, gambar raja, jadwal keperluan makanan itu. So kita boleh fokus pada lah. Jual cili sekarang pun boleh jadi kaya juga. Jual kambing pun boleh jadi kaya juga sekarang. Dan yang kelima, kita kena tingkatkan peratusan tanah pertanian untuk kita bercocok tanam. So ini melibatkan agensi kerajaan dan juga GLC dan juga private sector. Macam mana kita luaskan peratusan tanah untuk kita buat pertanian. So yang ini gambar di kampung saya ini. Dia tidak kena pakai sebab tidak ada orang peduli. Yang macam dokter cakap tidak diusahakan. Dia tidak diusahakan sebab dia punya air kurang. Tapi how do we go forward? Kita boleh analyze tempat tu, apa yang kurang, apa yang lebih dengan menggunakan ICT, dan kita boleh perbaiki tanah tu. Tapi orang kampung tidak tahu kan, so dia biar saja. Dia bilang mungkin ada hantu ke sana, ada puaka ke sana. So tanah itu tidak memberikan hasil yang bagus lah. So yang keenam ni, kita patut berfokus pada pertanian pintar untuk meningkatkan productivity untuk certain item itulah yang saya nyatakan tadi. So kita sudah tengok senario pertanian di Malaysia, langkah ke depan yang patut kita buat. And then di sini saya akan tunjukkan briefly. Saya tahu tidak ramai yang akan paham, tapi saya akan terangkan secara ringkas what are the teknologi yang kita boleh gunakan. Contohnya, macam ini gambar ni. Ini contohnya gambar ni kita ambil dari drone ataupun dari satelit. Yang merah tu tidak sihat, yang hijau tu sihat. So di sini kita boleh fokus on that area, semburkan baja ataupun pesticide yang boleh membantu productivity tanah itulah. So yang ini kita boleh buat, kita boleh generate the image, and then we can assign the GPS ataupun kedudukan kawasan itu untuk kita buat semburan baja lah. Kita boleh juga guna aplikasi mobile apps untuk menilai tanaman kita mengikut stages. So dia ada banyak mobile apps yang sedia ada. Ada yang kita kena beli, tapi kita boleh develop juga lah. So yang ini yang digunakan secara di luar negara lah. So di sini jarang boleh tahu kawasan mana yang berpenyakit, bila mau tanam, bila mau sembur baja, bila mau sembur tu pesticide semua lah. Okay. Dan yang ketiga ni, kita boleh juga buat ramalan berapa hasil padi kita mengikut kawasan. So di sini kita boleh tengok gambar. Di sini kita gunakan drone ataupun kita boleh gunakan satellite image, berapa hasil tuaian kita ataupun hasil penanaman buah-buahan kita untuk 1 tahun. So kita boleh plan dia punya irrigation, pengairannya supaya lebih smart mengikut keperluan lah. So kita tidak perlu menyiram air setiap bulan ataupun setiap hari sebab dia ada musim dia. So yang keempat,
we can detect penyakit dia using drone. So yang tadi saya nyatakan itu tadi lah. So different color itu menunjukkan dia berpenyakit lah. So sama juga bila kita ada semua data-data ini, senang untuk kita macam manage kita punya farm. Tapi kita perlukan farmer-farmer ini bekerjasama lah. Di Sabah ni kan, kalau kita tengok tidak banyak ladang-ladang yang besar. Semua ladang-ladang itu kepunyaan satu family atau 2-3 family yang berkongsi satu kawasan. Jadi untuk kita gunakan pertanian pintar ni, kita perlukan kawasan yang luas untuk break even dia punya cost benefit lah. So kalau kita gabungkan semua petani punya tanah ni dan kita uruskan sebagai satu kawasan pertanian untuk kita uruskan, so lebih berfaedah daripada kita uruskan satu lot sajalah. So yang kelima pula sama juga lah, we can use sensor untuk kita tengok bagaimana kelembapan tanah tu ataupun kelembapan cuaca, ataupun we can use sensor berapa terang matahari, and then kita perlu greenhouse kah atau tidak untuk certain tanaman tu macam sayur-sayuran. So kita boleh gunakan sensor. Sekarang ni sensor ni macam murah sudahlah, tapi satu kelemahan dia adalah kita punya infrastructure seperti yang Dr. Bona mentionkan tadi tu. Mungkin Nexus ataupun DG kita boleh bekerjasama lah. Hari itu kita ada juga kontak Nexus untuk buat testing sensor di mana tu, di Ladat, di yang buat seaweed di Sempurna. So tapi masalah dia tu dia punya distance dan juga cost terlalu tinggi. So di Sabah ni dia punya infrastruktur belum berapa mantap lagi, belum berapa mantul lagi. So itu yang menjadi penghalang untuk kita maju ke depan. So ini kesimpulan dia. Semua tidak paham ni diagram, tapi saya buat kesimpulan. Kita perlu kumpul data. Kita perlu kumpul data dari penanaman dia sampai production dia, sampai distribution dia, sampailah consumer. So untuk kumpul data ini kita boleh gunakan IoT. So masa penanaman, masa production, masa kita distribute di market-market, dan juga masa membeli sayur-sayur dan juga semua item-item ini lah. So dari data-data ini pula, so kita boleh buat ramalan ataupun pemodelan data untuk kita minimize cost ataupun meramalkan what is the output of our pertanian, ataupun mengelakkan loss daripada pest ataupun tikus-tikus. Dan kita juga boleh buat sampling ataupun klasifikasi sampel pertanian untuk kita buat grading beras grade 1, grade 2, and so on. So semua ini kita boleh buat kalau semua data yang kita ada lah. So yang last sekali, dengan adanya data dan juga algoritma ni ataupun machine learning ni ataupun mesin pintar ni, kita boleh uruskan pertanian secara pintar. Kita gunakan resource lebih berkesan dan juga peningkatan production lah. So kita boleh kurangkan juga cost sebab kurang guna water, kurang guna baja dan semua itulah. Dan saya rasa itu sajalah sharing saya pada hari ini. Baiklah. Harap-harap semua boleh paham sikit-sikit lah.
Okey. Alright, terima kasih berbanyak-banyak. Terima kasih kepada Profesor Madya Dr. Raine Alfred daripada Fakulti Komputeran dan juga Informatik bercerita tentang inilah dia yang dimaksudkan memanfaatkan gelombang AR 4.0 untuk pertanian pintar di mana teknologi baru digunakan tapi masih mengekalkan orang bilang tu generasi lama. Yang paling penting adalah estetika orang bilang tu pertanian daripada dulu-dulu sehingga kini diberi nafas baru melalui teknologi pertanian pintar ni. Jadi terima kasih kepada Profesor Madya Dr. Raine Alfred kerana bersama-sama dengan kami. Dan juga tonton dan puan-puan, terima kasih untuk bersama-sama dengan kami. Dorang Paula Anjun di sini, Via V, Dorang Rosdi dan juga semua lah Topinai. Salam perkenalan semua. Anda semua adalah orang-orang pertanian yang hebat yang masih bersama dengan kami di sini. Dan ada sesi soal jawab sebentar saja lagi. Tapi kita berehat sebentar dengan sebuah lagu daripada daerah kelahiran Dr. Raine ni. Lagu daripada The Living Legend George Lian, Mongoi Temu Tenggilan, ataupun bermaksud kita pergi ke tamu Tenggilan tanam padi. Tidak apa, Mongoi Temu Tenggilan. Nanti kita jumpa sekejap saja lagi. Terus dengar Vok FM dan Bual Bicara Vok, Norma Pertanian 4.0, bukan biasa-biasa. Bersama dengan saya Reiki Mara, Dr. Raine dan juga Dr. Bonaventure untuk bercerita tentang norma baru 4.0 pertanian. Okey. Jadi alright, sebelum kita pergi kepada soalan-soalan, ada satu orang bilang itu appreciation daripada kita punya pendengar Paula Anjun. Perkongsian yang terbaik daripada ilmuwan industri pertanian Dr. Bona dan juga Dr. Raine semoga dimanfaatkan oleh usahawan tani, agensi terlibat dan para pemimpin. Terima kasih diucapkan kepada kita punya saudari Paula Anjun kerana bersama dengan kami sehingga ke hari ini. Baiklah, kita pergi terus. Nanti kita akan buka talian kami di sini. Okey, save nombor konti kami. Okey, Reiki Mara, Vok FM 088394 493. Sekali lagi 088394 493. One more time, 088394 493. Save di situ Reiki Mara Vok FM. Alright, kita pergi kepada soalan pertama di sini, okey, daripada pendengar kita di sini. Alright, soalan pertama berbunyi, boleh jelaskan senario pertanian di Malaysia? Ini secara orang bilang tu secara dia. Boleh jelaskan senario pertanian di Malaysia ataupun bagaimana pula dengan Sabah? Okey, kita persilakan, siapa mau jawab? Dr. Bona dulu kah ataupun Dr. Raine? Panel kedua dululah, Dr. Raine. Apa pendapat anda? Senario pertanian di Malaysia. Betul. Dan bagaimana pula dengan Sabah? Kalau mengikut rancangan Malaysia ke-11, memang banyak inisiatif-inisiatif yang telah dibuat untuk meningkatkan production agriculture, tapi tidak semua yang berjaya lah. Tapi dalam rancangan Malaysia yang ke-12 ni, Malaysia akan menekankan more into smart farming. Dan di Sabah pula, Datuk John Wong telah menekankan bahawa saya rasa di Sabah jarang sudah lancarkan what they call Pelan Pembangunan Pertanian 2021 sehingga 2030. So di mana dia tekankan kita patut buat penanaman banana, nenas dan kelapa secara intensif untuk kita ekspor. So itu satu petunjuk yang bagus di mana kerajaan Sabah sekarang akan menyediakan bantuan-bantuan yang diperlukan untuk kita mengusahakan penanaman kelapa, nenas dan juga banana. Dan saya rasa itu bagus juga lah. Tapi di dalam plan itu dia kurang tekankan smart farming. So nanti saya jumpa Datuk John Wong lah untuk kita share idea. Okey, alright. Terima kasih. Itu adalah pendapat daripada Dr. Raine. Dan juga bagaimana pula dengan pendapat Dr. Bonaventure tentang senario pertanian di Malaysia dan juga di Sabah ni? Silakan Dr. Bona. Kalau kita bercakap tentang Malaysia dengan Sabah tu ada dua tempat yang perbezaan ya. Sebab dari segi apa yang saya beritahu tadi, saya tekankan dari segi infrastruktur dan kemudahan kita yang berlainan, khususnya di negeri Sabah berbanding dengan negeri di Semenanjung. Tapi secara menyeluruhnya kita melihat bahawa
kita ke arah pertanian digital. Dan kita sebenarnya boleh, khususnya di negeri Sabah, ini yang berdasarkan pada penglihatan kita, kalau kita bekerjasama dengan industri dan kerajaan dan juga para petani, pengusaha semua, dengan adanya maklumat yang betul, maklumat pasaran yang betul, Sabah sebenarnya boleh menjadi food hub bagi Malaysia. So kita mempunyai tanah yang subur dan luas berbanding di Semenanjung. Dan kita pula berada di satu pulau yang bebas daripada penyakit-penyakit yang besar, orang kata main disease, yang kita boleh kawal kuarantin dengan sendirinya. Itu satu kelebihan. Cuma sayangnya pada masa sekarang ini daripada 2.2 juta tanah pertanian, 1.7 sudah ditanam oleh kelapa sawit. Hanya beberapa ratus hektar saja untuk pertanian. Jadi kalau saya secara direct, saya terus terang bukan saya anti orang-orang yang tanam kelapa sawitnya, tapi maksudnya saya bagus kalau kita dapat fokuskan kepada food, tanaman, makanan, sebab ini boleh dimakan. Kelapa sawit mungkin bolehlah, minyak, daun dia boleh buat teh mungkin, tapi kita tidak boleh memaksimumkan keseluruhannya pengeluaran kelapa sawit itu. Dia sebenarnya lebih membantu pada KDNK, tapi tidak membantu petani kita. So, kita seharus fokus kepada pengeluaran makanan berbanding komoditi-komoditi seperti itu. Itu pandangan saya lah. Alright, oke, terima kasih. Oke, kita pergi kepada soalan seterusnya. Ini daripada pendengar-pendengar bersama dengan kita di sini daripada Via V Hindi dan juga Rosdi Latif. Via V bertanyakan di sini bagaimana untuk meningkatkan produktiviti kelapa sawit. Oke, sebab cerita pasal pendapat kelapa sawit tadi, harga pun turun naik, baja pula mahal. Oke, itu yang pertama. Yang kedua, bagaimana menggunakan digital supply chain ekosistem? Adakah dia punya apps? Silakan. Ini mana-mana panel boleh jawab. Pakar dua-dua. Silakan. Ya, untuk tuh kelapa sawit, macam saya terangkan tadi itu, kita mau tengok dia punya kesehatan juga lah. Dia punya tanah, dia punya kandungan nutrition, dan di sana kita boleh tengok kualiti kelapa sawit tu. Tapi sebelum boleh jual tu, mesti ada certification kan? Mesti ada MPSO certification tu untuk kita dapat jual dengan harga yang tinggi. So itulah dua item utama yang kita kena tengok, macam mana kita merawati kelapa sawit yang pokok ini supaya dia boleh tumbuh dengan bagus, dan juga mesti mendapat certification. Kalau dia bilang mesti mendapat certification, meaning dia ada proses-proses yang tertentu yang dia perlu ikut untuk memastikan kualiti kelapa sawit itu yang terbaik lah. So itu dua item lah. So yang soalan kedua apa tuh tadi? Yang adakah apps tentang untuk menggunakan digital supply chain ekosistem? Itu soalan. Adakah dia punya apps? Banyak apps. Banyak apps di luar sana. Mungkin Dr. Mona boleh share. Banyak apps, tapi kebetulan UMS sekarang ini tengah membangunkan projek saya bersama dengan Dr. Rena dan beberapa tim. Di UMS tengah membangunkan satu apps yang akan keluar tidak lama lagi, yaitu pusat pengumpulan digital, yang mana kita minta mana-mana produser dan juga pemborong yang berminat untuk mengikuti pusat pengumpulan digital ni, bolehlah email kepada kami. Saya rasa saya ada share email dengan Bob FM. Okey, ya. Alright, Dr. Bona ada share untuk bertanyakan tentang soalan-soalan yang menjurus kepada kalau dapat share kan email itu di screen, usaha buah, peternak ataupun pemborong semuanya, bolehlah email kepada kita punya apps pusat pengumpulan digital yang lebih telus, dan di mana kita boleh melakukan satu transaksi atas talian dan kita dapat seperti yang saya katakan tadi, yaitu kita cuba wujudkan digital supply chain di Sabah ini. So ini satu peluang bagi pengusaha, untuk petani dan juga pemborong untuk mengikuti ataupun terlibat dalam projek yang kami akan lancarkan tidak lama lagi. So sharekan kita punya email Gmail, yaitu mysmarttech@gmail.com. Nanti boleh disahkan mysmarttech 2020@gmail.com.
Okay. Ya. Alright, nanti sebentar saja lagi ada kena tulis itu mysmarttech2020@gmail.com. Baiklah, selepas mendengarkan dua presentation tadi, saya rasa akan lebih meyakinkan daripada kita punya pendengar Rosdi tentang soalan beliau yang berbunyi macam begini. Industri pertanian 4.0 adakah akan membantu kepada pekebun-pekebun kecil untuk meningkatkan pengeluaran semasa negara yang tengah dilanda isu pandemik ini? Alright, ni dia tidak tujukan kepada siapa-siapa kita punya panel, tapi siapa-siapa panel kita boleh menjawab soalan daripada Rosdi Latif. Adakah ia dapat membantu kepada pekebun-pekebun kecil? Silakan. Secara amnya, pertanian pintar ini boleh membantu dari segi mengurangkan kos, sebab kalau kita boleh gunakan drone untuk memantau kawasan-kawasan, contohnya padi lah. So kita tidak payah menyembur baja ataupun pesticide chemical untuk kita solve ataupun kita baiki daripada penyakit itu. Tapi kalau kita main sembur saja, mungkin dia akan pakai guna kos yang tinggi lah. Dan yang kedua pula, dia punya cost ni mungkin kita tidak boleh nampak dari segi keuntungan, tapi kita boleh tengok dari segi berapa banyak dia boleh save time ataupun save dia punya cost. Contohnya kalau untuk kita buat pemantauan beberapa few hektar tanah, so drone kita boleh gunakan untuk memantau kawasan-kawasan yang tidak boleh dibuat penanaman lah. Kalau kita tengok di Sabah ni, kebanyakan ladang-ladang tu kepunyaan pekebun yang kecil. So susah untuk kita buat planning untuk buat contract farmer. Macam contract farmer ni dia macam kumpul semua farmer, petani-petani, dan kita usahakan satu jenis pertanian dan kita akan buat satu pengurusan untuk ke semua petani-petani. Tapi di Sabah ni macam kurang sikit, sebab masing-masing pun mau tanam durian, masing-masing mau tanam mangga. So tidak ada satu mekanisme yang boleh kita bantu gunakan untuk bantu mereka ni. So mungkin kerajaan Sabah boleh look into this, more into how do we kumpulkan petani-petani yang kecil ni untuk kita dapatkan ladang-ladang supaya dia jadi besar lah. So senang kita manage untuk kita tingkatkan productivity. Okey. Itu saja. Okey. Terima kasih dicukupkan kepada Dr. Rainer, dan kita teruskan pergi kepada soalan daripada sahabat pendengar kita Raymond Vilodin. Dan juga sekarang ni kalau terlintas di fikiran kamu ingin tujukan soalan untuk Sepa dan kamu ingin secara live menghubungi kami di Konti, ingat ini nombor dia 0883944493 untuk menghubungi kami di sini. Baiklah, soalan daripada Raymond Vilodin sebelum kita mendengarkan lagu seterusnya. If digital or smart farming is fully adopted, is there an estimate on how much in percentage is the expected increase in revenue of a typical farmer? Example, vegetable farmer. Dr. Bonala mungkin boleh jawab. Interesting soalan Denny. Sebab beginilah, dia dari segi production, kalau kita lihat pada waktu dulu lah, kalau analog, tradisional, kita produce based on estimation. So maksudnya, bila kita hasilkan kobis ataupun kita hasilkan cili, kita belum tahu berapa ramai yang akan beli dan siapa akan beli dan di mana harus dihantar. Kita tidak tahu. So it's based on estimation. Tapi dengan adanya data dan berdasarkan pada pertanian digital ini, kita sudah tahu bahwa pada bulan Ogos nanti, contohnya, mereka market, pasaran memerlukan 8,000 tan cili. Di mana? Mungkin di Papar 1,000, di Kuala Penyu 1,000, di KK 5,000. Contohlah. Jadi, maksud saya di sini, the market ataupun pasaran, maklumat pasaran itu daripada pertanian digital ini telah membantu petani untuk menghasilkan hasil pertanian yang ada pasaran. Maksudnya, jaminan pasaran itu ada.
daripada kita tanam tanpa kita tidak tahu. Bila sudah berhasil, alamak, di mana mau jualnya, sama siapa mau jual, di mana yang mau minta, kan? So itulah saya tidak boleh bagi tahu secara berapa persen peningkatannya. Cuma saya boleh bagi tahu bahwa dengan pertanian digital, kamu menghasilkan hasil pertanian yang akan mendapat permintaan pada beberapa bulan yang akan datang. Ini berdasarkan pada maklumat yang kamu terima sebelum ini. Itu lebih baik kan? Jadi kita bertanam ataupun kita menghasilkan sesuatu berdasarkan pada permintaan daripada kita bertanam sesuatu bila sudah hasilnya baru kita tanya di mana market. So ini kita bandingkan antara anggaran dan juga ketepatan pertanian, penghasilan pertanian. Oke, terima kasih diucapkan kepada Dr. Bona dan anda semua yang baru saja bersama dengan kami di sini. Ini adalah julung-julung kalinya Bual Bicara Voice FM bersama dengan anda semua untuk membicarakan, orang bilang itu topik yang dibincangkan pada hari ini adalah norma baru pertanian 4.0 dan juga jangan pergi mana-mana kerana selepas lagu Dr. Rainer dan juga Dr. Bona masih ada di talian. Masih ada. Alright, terbaik itu yang kita mau. Okey, kita terus pergi kepada soalan daripada Roseanne Imelda all the way from Tenom. Boleh terangkan lebih lanjut tentang pusat pengumpulan digital? Ini soalan ditujukan kepada Dr. Bonaventure. Dipersilakan. Okey, thank you. Seperti yang saya katakan tadi, pusat pengumpulan yang biasa memang ada di Sabah ni, di mana dia ambil hasil-hasil pertanian dikumpulkan di satu tempat, kemudian diasihkan mengikut saiz dan juga mengikut jenis tanaman dan juga mengikut saiz item itu. Itu adalah yang tradisional. Dan pusat pengumpulan ini apabila dia dikumpulkan di situ, pemborong akan datang, dia akan memilih mana satu yang dia akan beli, berapa tan. Mungkin dia akan berbuat tawaran dengan penjual seperti yang berlaku di Selayar. Cuma pusat pengumpulan digital pula bezanya. Sebelum, kalau pusat pengumpulan tradisional ini, transaksi itu berada di pusat pengumpulan itu sendiri, satu tempat di mana mereka bertemu. Tapi pusat pengumpulan digital, transaksi itu sudah berada secara alam maya. Okay? Di mana penjual sudah nyatakan, okey, saya ada kobis, saya ada terung, saya ada ini, saya mau jual dengan harga ini, dengan beberapa kilo ini. So pemburu akan lihat di apps bahwa ada terung, ada kobis akan dijual di Kundasang beberapa kilo, mungkin berapa tan. Kemudian di Pitas berapa tan, di sana kan berapa tan. So bila dia kira semua satu kali jalan, dia boleh dapat 10 tan terung, 30 tan kobis. Dan dia buat transaksi. So maksud saya masa untuk mereka berjumpa, berunding sudah dibuat di alam maya tanpa berjumpa dulu pada kalau tradisional dia akan bergerak daripada KK ke Kundasang dan berbincang, kemudian dia pergi ke Pitas dan kepada sana akan berbincang. Tapi disebabkan ada pusat pengumpulan digital, masa pergerakan itu dan masa tawaran ataupun pembelian itu, masa memilih itu dan mencari itu dikurangkan. Semua ada di alam maya. Jadi dia akan buat transaksi secara digital, dia datang ke Kundasang hanya tinggal ambil barang yang sudah diorder, terus ke Pitas, ambil, ke sana kan ambil. Gitu. So inilah pusat pengumpulan digital. Dia lebih membantu jaminan pasaran, pertama. Kedua, dia menjimatkan masa pemborong supaya pemborong tidak teragak-agak di mana mau beli ini, di mana beli. Dia sudah tahu di mana dia akan beli, pada lokasi mana dan pada jam berapa. Itulah pusat pengumpulan digital. Nanti dalam tempoh sebulan kita tengah membangunkannya. Okey, alright. Terima kasih. Semoga soalan daripada Roseanne tersebut dijawab dengan sangat-sangat indah, mempunyai ciri estetikanya tersendiri. Baiklah, soalan daripada pendengar kita juga daripada Nurika Nobili. Seperti yang Dr. Bona katakan, pembangunan infrastruktur di Sabah sangat berbeza jika dibanding di Semenanjung Malaysia. Ini juga yang menjadi halangan untuk merealisasikan pertanian digital di Sabah. Jadi mau mohon bantuan daripada kerajaan pun realitinya sukar untuk melihat kesungguhan kerajaan sesetengah dalam kurungan yang benar-benar berusaha untuk membawa perubahan kemajuan infrastruktur di Sabah. Apa pandangan doktor tentang perkara ini? Silakan. Ini bahaya juga soalan ini, tapi sebenarnya kalau secara terus terang lah saya bagi tahu, memang infrastruktur kita berbeza. Tapi ada, seperti saya katakan tadi, ada beberapa kawasan yang di mana keboleh capaian internet itu bagus, ada yang tidak bagus. So, pada saya, disinilah bermulanya inisiatif
ataupun usaha daripada para petani sendiri, daripada industri, untuk kita bergerak bersama-sama. Kita lihat di mana ada kebolehan capaian internet dan kita berbincang dengan melalui apps yang kami akan kumpulkan ataupun apps yang sedia ada, kita mula buat pasaran, kita mula create market untuk kita punya produk pertanian. Okay? Sebab apa yang berlaku di Malaysia atau di Sabah sekarang ini, pertanian kita is basically sangat highly subsidized, sangat banyak dibantu oleh kerajaan. Even kerajaan pun banyak yang membangunkan GLC untuk terlibat sekali dalam industri pertanian. So, kira dalam 60% kalau kita lihat di sekitarnya ini dipelopori oleh GLC kerajaan. Jadi dia tidak memberi gambaran sebenar kelestarian industri pertanian di Malaysia yang di Sabah. Jadi inilah saya katakan, industri itu sendiri harus bergerak. Sebab kerajaan sepatutnya tugas dia adalah menyediakan infrastruktur, betul. Tapi dari segi kebolehan capaian internet, kita ada berbagai pilihan, kita ada Digi, kita ada ini. Dia sudah dibuka dan dia bukan lagi dimonopoli oleh satu syarikat. So di sini mungkin kita boleh menggunakan kreativiti kita untuk bersama-sama dengan komuniti digital yang lain dan memasarkan. So kita boleh hasilkan hasil produk tempatan, tetapi market kita lebih meluas. Okay, global market, local produce tapi global market. Mungkin Dr. Reni ada tambahan. Teruskan. Ya, setuju dengan Dr. Bona. So untuk kita maju ke depan nih, kita perlu bantuan kerajaan untuk meningkatkan infrastruktur kita. Dari segi komunikasi yang menguruskan kita punya communication ataupun networking di Sabah ini di bawah Sabahnet. So Sabahnet yang mengurus semua kita punya komunikasi di Sabah. So yang saya tahu dari kawan saya Dr. Inci Lewas pun jarang ini ada banyak program juga lah untuk meningkatkan komunikasi di Sabah nih. Dan juga kita perlu bantuan juga dari GLC ataupun sektor swasta untuk bantu dari segi macam mana kita boleh tolong farmer yang di Sabah ni lah, sebab semua pun macam kurang semangat sudah. Tapi dengan adanya rancangan Malaysia yang ke-12 ini diharapkan banyak inisiatif dari Sabah ni yang kita boleh manfaatkan. Itu saja. Semoga soalan daripada Nurika tadi telah pun dijawab dengan sempurna oleh para panel kita di sini. Okey, kita teruskan dengan soalan daripada Syaril Surim. Dia bilang banyak info dan ilmu berguna berkenaan pertanian diperolehi pada hari Jumaat ini. Menurut Dr. Bona, import bekalan makanan atau berkaitan pertanian di Malaysia semakin bertambah setiap tahun sebelum PKP. Persoalannya di sini, adakah dasar pertanian kerajaan sebelum ini gagal? Dan yang keduanya, apakah ramalan atau pendapat doktor kepada pertanian Malaysia sekiranya ada dasar pertanian digital diwujudkan serta dilaksanakan? Silakan, doktor. Secara peribadi saya tidak juga katakan bahawa dasar kerajaan ini gagal, sebab dasar is satu polisi yang memberi panduan kepada industri dan juga pemain di dalam industri untuk melaksanakannya. So pelaksanaan itu sebenarnya tergantung ataupun panduan atau polisi yang kita berikan tergantung kepada kemampuan orang-orang kita ataupun para petani dan juga para pelaku di dalam pertanian itu untuk melaksanakan. So ada kemungkinan mengapa peningkatan import bill itu bertambah, ada juga kemungkinan disebabkan oleh unregistered mouth. Okay? Sebab selama ini kita mendaftarkan orang-orang yang kita maksudnya register, orang yang memang warga negara dan juga orang bukan warga negara tapi berdaftar. Bagaimana pula dengan pendatang tanpa izin yang kita tidak tahu. So mereka pun makan juga tapi kita tidak ikut berapa dia makan kan. Contohnya kalau kita hasilkan padi 100 tan, mungkin 3-4 tan dimakan oleh orang pendatang tanpa izin.
So ini kita katakan ada beberapa kita external factor dan internal factor lah. Itu sebab kebanyakan pengeluaran pertanian di negara kita ini berdasarkan pada estimation. Tetapi pada soalan yang kedua itu, kalau kita melaksanakan pertanian digital, di mana kita ada market intelligence, kita ada maklumat pasaran yang tepat, so kita boleh menghasilkan hasil pertanian berdasarkan permintaan sebenar, berdasarkan pada rekod dan data yang kita ada sebelum ini, supaya kita boleh buat projection kepada hasil pertanian. So pada saya, itulah seperti saya katakan dalam kesimpulan pembentangan saya tadi, pertanian digital ini memperkasahkan industri pertanian Malaysia. Dia bukan membelakangkan ataupun menurunkan ataupun menjatuhkan industri, tapi memperkasakan. Sebab kita ada rantaian bekalan makanan di Malaysia. Kita ada semua itu. Cuma kita tidak ada maklumat yang tepat, terperinci dan telus, yang berekod. Itu yang kita kurang. Semua berdasarkan pada anggaran. Okay? So, pada saya dengan adanya pertanian digital, industri pertanian Malaysia akan lebih cekap dan juga sistematik dari segi pengeluaran hasil pertanian. Okey. Terima kasih. Mungkin ada tambahan daripada Dr. Rainer? Ya. Okey, silakan. Saya rasa kerajaan sedar juga tu betapa pentingnya smart farming. Itu sebabnya dalam rancangan Malaysia ke-12 ni lebih banyak inisiatif yang akan dibuat untuk meningkatkan produktiviti pertanian. Saya rasa yang dasar tu macam tu general untuk kita value based on kegiatan production pertanian lah. So dia tujuan utama dasar ni untuk macam mana kita tingkatkan tahap kehidupan kita di Malaysia dan juga meningkatkan GDP kita. So kalau kita tengok dari segi GDP 2016 sampai 2019 dia ada peningkatan. So 2016 dia naik sampai 2019. Tapi start 2020 ini dia akan turun lah sebab COVID-19. Harap-harap dengan di dalam rancangan Malaysia ke-12 ada beberapa inisiatif yang dibuat untuk menangani situasi COVID-19 pandemic ni. At the same time juga fokus on smart farming jugalah. Itu saja, Ray. Okey, terima kasih dan juga semoga soalan daripada Syaril dan juga Nurika itu telah pun dijawab dengan sempurna sebentar tadi. Baiklah, alright, masa semakin mencemburui kita, tapi selepas ini kita akan berehat sebentar dan juga Dr. Bona dan juga Dr. Rainer akan orang bilang itu menerangkan ataupun brief kita apa dia My Smart Tech 2020 sebentar sekali lagi. Dan juga iklan ini ditujukan kepada Aman Shah Indah Construction dan juga Open University Malaysia Cawangan Keningau yang setia bersama dengan Voice of Kinabalu FM sehingga ke hari ini. Mari kita sama-sama saksikan iklan ini. Ambilan Januari 2020 kini dibuka. Mau belajar sambil kamu kerja? OUM ada bah. Berminat menyambung pengajian ke universiti tapi tidak layak? Di OUM, kamu boleh menggunakan pengalaman kerja untuk menyambung pengajian melalui diploma, sarjana muda atau degree APEL A. Syaratnya, mempunyai pengalaman kerja dan pengalaman pembelajaran terdahulu yang berkaitan. Dan lulus penilaian APEL bagi diploma, degree atau master yang dikendalikan oleh OUM. Menariknya lagi, kamu boleh memendekkan masa pengajian menggunakan pengalaman kerja menggunakan APEL C. Tawaran ini terbuka pada warga negara Malaysia. Info lanjut permohonan boleh hubungi pejabat OUM Keningau di talian 087 330 219 atau WhatsApp ke 09 265 8649. Apa tunggu lagi? Jom bina masa depan anda dengan OUM. Your on your future. Data Group. Ui Siti, kau tengok laki aku belikan aku emas 25 karat. Laki aku lagi best. Asal aku merajuk, mesti dia bawa aku melancong besi. Laki aku tidak yang boleh lawan. Dia bagi aku 1 buah rumah banglo. Apa? Kenapa? Terkejut? Sekarang senang. Aman Shah Indah Construction adalah pakej termurah bina rumah di Sabah. Bina rumah idaman kamu mengikut bajet serendah RM40,000 dan ke atas. Bukan tu je, dorang boleh ubah suai rumah, pasang mozaik, kerja-kerja wiring, grill pagar dan macam-macam lagi lah. Tipu.
pula. Jangan risau sebab surat perjanjian yang sah melalui peguam pun kena kasih sedia. Untuk lagi lanjut, hubungi Tuan Haji Nasir di 014-356-9008. 014-356-9008. Baiklah, kembali lagi bersama dengan saya Ray Kimara, Dr. Rainer dan juga Dr. Bonaventure untuk membincangkan kali ini berbicara tentang norma baharu pertanian 4.0. Jadi tadi kita promote My Smart Tech 2020. Smart ni bukan sekadar elegan, tetapi apakah yang smart dimaksudkan di dalam pertanian 4.0 ini? Silakan Dr. Bona. Okay, thank you Ray kerana memberi peluang. Sebenarnya saya, Dr. Rainer dan beberapa lagi penyelidik yang kelahiran Sabah telah mewujudkan satu orang bilang non-government organization ataupun satu persatuan yang dipanggil, kalau kamu lihat di atas sebelah kiri ke kanan, kiri. Nyatanya Sabah Multidisciplinary Advanced Research Team yang kita sebut sebagai SMART. Dia bukan saya pada pertanian, tetapi apa-apa industri pun merupakan satu grup penyelidik yang terdiri pada para pakar-pakar ataupun para penyelidik yang dilahirkan ataupun yang datang daripada Sabah, orang Sabah sendiri, Sabahan born expert yang dengan dengan kami terbuka hati untuk membantu masyarakat di Sabah dari segi kajian, penyelidikan, dari segi perundingan dan apa saja. So kita lebih kepada membantu komuniti-komuniti yang memerlukan dari segi ilmu, latihan, perundingan berkenaan khususnya mungkin berkenaan dengan pertanian, berkenaan dengan ICT. Okay, so kita ada pelbagai kita fokus kepada 3. Satu, human capital development, pembangunan sumber manusia. Kedua, memperbaiki kualiti hidup, dan yang ketiga, membangunkan community setempat. Okay, khusus dari segi apa yang kita boleh bantulah. So ini peluang untuk mereka yang mendengar sekarang ini, boleh hubungi kami atau hubungi Pok FM sebab dengan kerjasama dengan Pok FM. Saya, Dr. Rainer, beberapa lagi lah saya akan sebut, saya tidak boleh sebutkan sebab ramai yang berada dalam SMART Sabah Multidisciplinary. Yang penting kami daripada pelbagai bidang, bukan saja dalam IT, pertanian ataupun pemasaran. Kita ada robotik, kita ada apa lagi itu Dr. Raina, statistik, brand, GIS, so macam-macam. Ini Ray, kita open sebab pada pandangan kami, bila lagi masa kami dapat memberikan hikmat bakti ataupun ilmu yang ada pada kami, untuk kita bersama-sama membangun rakyat khususnya di negeri Sabah ini. Inilah peluang kami berbakti kepada negeri yang telah membesarkan kami semua. Itu saya Ray. Alright, terima kasih. Itu adalah penerangan tentang SMART. Okey, di sini pula apakah pesanan anda kepada para pendengar? Kita mulakan dengan Dr. Rainer dulu lah, Profesor Madya Dr. Rainer. Apakah harapan kepada para pendengar yang tengah mendengarkan sekarang ni ataupun semua orang bilang tu usahawan-usahawan dalam norma baru pertanian 4.0? Silakan terlebih dahulu Dr. Rainer. Ya, terima kasih Ray. Kamu pernah dengar kan macam this phrase, hot chicken chip? Macam mana? Hot chicken chip. Okay, hot chicken chip. So, dia hangat-hangat tai ayam. so sekarang ni mungkin semua ni bersemangat lah. Tapi besok lusa mungkin lupa sudahlah. Tapi just to inform yang semua ni, kita di sini berharap agar semua yang berminat ataupun mau menceburi diri dalam smart farming, bolehlah kontak kita Smart ni ataupun UMS supaya kita boleh bantu dan kita boleh buat knowledge sharing lah. Dan di masa-masa yang lalu ada juga lah kerjasama yang dibuat dengan agensi-agensi yang lain. So kita boleh share juga lah kita punya pengetahuan dengan kawan-kawan baru ataupun researcher baru, dan diharapkan kerajaan Sabah dapat juga lah berkongsi maklumat dengan kita untuk kita maju ke hadapan dengan menggunakan smart farming ni. Dan
Di Sabah ini juga kita ada MARDI. Okay? So MARDI ini adalah satu agensi yang fokus more on research and development dalam segi pertanian. So diharapkan juga MARDI boleh serapkan teknologi industri 4.0 di dalam penyelidikan. Kalau tidak tahu ataupun don't know how to proceed, kita boleh bantu step by step. Tapi yang paling penting, jangan hot chicken shit. Jangan hangat. Betul. Okey, terima kasih Dr. Rainer. Saya pasti usahawan-usahawan pertanian ni sudah ada bekalan, berbekalkan orang bilang itu presentation yang telah diberikan oleh Dr. Bona, iaitu berkenaan tentang adakah kita sudah bersedia dan juga memanfaatkan gelombang untuk pertanian pintar daripada Dr. Rainer sebentar tadi. Dan juga daripada Dr. Bona sendiri, apakah pesanan ataupun cadangan kepada orang ramai yang tengah mendengarkan sekarang ini? Silakan Dr. Bona. Terima kasih, Reh. Pertama sekali saya ucapkan terima kasih bagi mereka yang setia mendengar sampai ke akhir rancangan pada hari ini. Yang kedua adalah pesanan saya khususnya bagi para petani, para pengusaha, para peternak sekalian, supaya jangan berhenti menghasilkan hasil pertanian. Sebab kami memerlukan Anda semua. Kalau tanpa petani, siapalah kami? Kita akan kebeluran sebab kita punya expectation ataupun jangkaan kita pada beberapa bulan akan datang. Sekiranya kamu berhenti menanam, maka kita juga akan mengalami kekurangan makanan di negara ataupun di negeri Sabah. So satu pesanan bagi para petani, para peternak, pengusaha kebun, teruskan bertani walaupun pada masa COVID ini. Saya pasti permintaan untuk hasil pertanian tidak akan berkurangan. Cuma kita tidak tahu di mana lokasinya. Itu sebab pertanian digital ini akan membantu kepada siapa kita akan tawarkan. So kita harapkan kita dapat bersama-sama membangunkan ataupun memastikan industri pertanian ini terus bangun, terus dimajukan. Yang ketiga adalah pada masa sekarang ini juga sebenarnya Universiti Malaysia Sabah dengan pengurusan tertinggi UMS telah pun melancarkan grant untuk COVID-19 membantu, dan juga ada satu grup Agri Solution yang membantu khususnya para petani ataupun para khususnya membantu para usahawan ataupun para pengusaha tani di Sabah ini. Bagaimana caranya? Jadi kita telah mendapat beberapa grant. Inilah usaha yang diberikan oleh UMS sebagai universiti yang satu-satunya universiti di Sabah ini untuk membantu negeri Sabah. So jangan lepaskan peluang ini, sentiasa bersama kami sebab sebahagian daripada 80% daripada ahli dalam smart ini adalah juga pensyarah daripada Universiti Malaysia Sabah. Dan itu daripada saya. Dan akhir sekali bagi kerajaan negeri Sabah, kami sebenarnya di UMS amat mengalung-alungkan kerjasama dalam dari segi pertanian khususnya, dan kita mempunyai kepakaran yang boleh membantu, dan juga saya mengenali beberapa orang pengarah-pengarah yang ada, contohnya Tuan Haji Bin di Fama, Puan Jamila mungkin di Pengurus Besar KPD, dan juga Puan Anita di LPP Lembaga Pertubuhan Peladang, dan semua beberapa orang lagi yang kita pasti kerjasama kita akan terus berterusan dengan mereka, dan semoga usaha ini dapat membantu para petani yang ada di negeri Sabah khususnya. Thank you, Ryan. Baiklah, itulah dia tuan-tuan dan puan-puan, kita bersujud bersama dengan Dr. Bona dan juga Dr. Rainer untuk Bual Bicara Voice FM. Julung-julung kalinya bercerita tentang norma baru pertanian 4.0. Jadi saya Reki Mara ingin mengucapkan berbanyak-banyak terima kasih kepada anda semua. Janganlah kita jadikan orang bilang itu apa yang tengah melanda negara sekarang ni, kegagalan kita semua di sini kepada usahawan tani untuk terus berjuang dalam melebarkan pertanian pintar di musim orang bilang tu norma baru ni. Jadi teruskan bersama dengan kami kerana Bual Bicara Voice FM akan kembali pada minggu depan, hari dan juga waktu yang sama, Jumaat pukul 4 petang, untuk bercerita dengan kisah dengan seorang bekas pesakit COVID-19 yang sembuh. Jadi untuk anda semua terus share dimanapun anda sentiasa berada, tiada yang kami perlukan, cuma anda semua stay safe dan juga stay home. Elakkan pergi tempat yang crowded, yang ramai orang, cuci tangan dengan kerap, pakai hand sanitizer, dan balik rumah jangan terus peluk ahli keluarga, tetapi pergi bersihkan diri dulu. So salam sayang, salam sejahtera, selamat berhujung minggu, terus share
boleh di page anda untuk bual bicara kita pada hari ini. Jaga diri, jaga badan dan jaga-jaga kerana hari ini julung-julung kalinya kita adakan bual bicara Vogue dan ini lagu untuk anda semua daripada Syarin Ahmad Syafri, Paling Menang. Kotobianta do Tagazo do Keamatan. Lagu untuk Dr. Rana dan juga Dr. Bona. Jom kita menari. Here we go. Bye-bye. Bual Bicara Vogue dibawakan oleh Vogue FM, bukan biasa-biasa.